Baik, proklamasi darurat bakal tamat esok 1 Ogos telah diperkenankan 11 Januari lalu. Ia antara lain bagi memastikan angka kes positif COVID-19 harian yang sehingga kini sudah mencecah lebih 1 juta kes secara kumulatif dapat dikawal dan diturunkan dengan berkesan. Tetapi adakah usaha untuk memerangi COVID-19 ini terhenti dengan tamatnya darurat? Untuk mengulas lanjut, bersama di talian ketika ini Profesor Madya Dr. Rafidah Hanim Mokhtar, pensyarah Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan USIM. Prof, darurat sudah tamat. Adakah kuasa mengikut Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 ataupun Akta 342 mencukupi untuk mengekang penularan COVID-19? Okey, terima kasih. Sewaktu darurat dikuatkuasakan awal Januari tahun ini, sebenarnya dia ada dua tujuan ya. Satunya yang seperti yang baru diumumkan tadi adalah untuk mengelakkan sebarang pilihan raya yang mana yang mengikut perlembagaan wajib diadakan kecuali jika kita meletakkan dalam satu kuasaan darurat ya. Keduanya, darurat yang telah kita tempuhi baru-baru ini adalah juga supaya kerajaan boleh berusaha sepenuhnya untuk menangani COVID-19 tanpa ada implikasi undang-undang. Sebagai contoh, sewaktu darurat, kerajaan boleh mengambil secara sementara tanah, bangunan dan premis yang bersesuaian. Yang kita nampak sekarang adalah banyak premis telah ditukar kepada pusat pemberian vaksin, ya, PPV. Ada yang berskala kecil, ada yang berskala mega. Begitu juga, kerajaan boleh menggerakkan sumber manusia daripada sektor-sektor lain untuk digembelingkan bagi menangani masalah ataupun menggiatkan usaha vaksinasi tersebut. Pada pendapat saya, walaupun darurat telah berakhir, tetapi kita telah pun berada dalam kondisi yang peak ataupun kita kata paling maksimum untuk meneruskan program pemberian vaksin. So, walaupun ordinan darurat telah ditamatkan bagi Semenanjung Malaysia ni dan juga Sabah, saya merasakan bahawa semua prosedur ataupun usaha untuk menggiatkan vaksinasi ni telah pun berada di tempatnya, put in place. So, kita just teruskan je dan kita mesti teruskan semua nasihat-nasihat kesihatan SOP yang telah diwar-warkan kepada masyarakat sehinggalah kita betul-betul keluar daripada masalah COVID-19 ni sehingga kita capai exit plan kita. Prof, adakah apakah yang sebenarnya kita boleh belajar sepanjang tempoh darurat ini dikuatkuasakan sepanjang tempoh daripada Januari hinggalah sekarang ini dalam tempoh darurat, apa yang kita boleh belajar dan boleh kita perbaiki di masa hadapan dalam kita ingin melawan COVID-19 ini? Ya, 7 bulan ya, satu tempoh yang panjang dan kita melihat pelbagai reaksi, pelbagai peningkatan dan juga break of clusters yang kita tak jangka ya. Saya rasa apa yang kita perlu ambil iktibar ya, termasuklah kerajaan adalah bahawa semua kementerian mesti memahami mekanisme perebakan virus COVID-19 dan mengambil tindakan yang selari. Kita rasa apa yang kita patut ambil pelajaran adalah apabila antara kementerian ini tidak sinkronis, bermaksud mungkin satu kementerian mengetatkan arahan dan nasihat tetapi satu kementerian lain tidak memahami kepentingan mereka juga turut serta dalam penguatkuasaan, ya, meningkatkan penguatkuasaan, maka itu yang kita melihat ada perebakan secara kluster, ya, kerana pelanggaran SOP ini. Saya merasakan bahawa ordinan-ordinan, nasihat-nasihat SOP itu telah pun elok, tetapi masalah penguatkuasaan sama ada dia lemah ataupun kerana rakyat melihatnya sebagai dui standard, ya. So itu yang saya selalu rakyat bersama-sama selalu ingatkan bahawa pihak pimpinan terutamanya kena jadi
satu contoh tauladan dalam pada mematuhi berbagai SOP ini yang telah dikuatkuasakan sewaktu ordinan darurat ini. Ya, penting untuk satu kementerian bercakap dengan kementerian yang lain dan juga saling hormat menghormati, dan tak perlulah sampai kita ada satu kita kata timbalan Perdana Menteri terpaksa mengumumkan bahawa beliau terpaksa menutup pintu belakang dan sebagainya. Ya. So integrasi antara kementerian-kementerian ini penting. Ya, aspek koordinasi, integrasi dari segi komunikasi itu sangat penting. Tetapi Prof, dalam masa yang sama juga kita lihat usaha kita untuk melindungi diri melalui vaksin ini sebagai salah satu perisai pertahanan diri daripada COVID-19 ini dilihat semakin ramai populasi yang sudah pun divaksin. Adakah kita dapat menjangkakan penurunan kes, angka jangkitan tidak lama lagi dengan lebih ramai populasi yang sudah menerima suntikan dua dos vaksin? Ya, dari sudut vaksinasi ini sebenarnya kita banyak bertindak melihat kepada data-data ataupun bukti-bukti yang ada. Pertamanya daripada negara-negara luar, negara-negara seperti UK dan seperti US, yang begitu juga Eropah ya, yang terlebih dahulu telah melengkapkan dua dos. Peratusan mereka lengkapkan dua dos lebih awal daripada kita, dan kita melihat bahawa mereka telah mula menggerakkan sektor ekonomi, sektor sosial, apa semua itu menunjukkan bahawa vaksin boleh berperanan dalam kita meredakan jangkitan COVID-19 ini. Dan kita juga melihat apabila mereka melonggarkan SOP ya, baru-baru ni bila ada apa nama tu football tournament kan, acara bola sepak kan, ada sedikit peningkatan semula bila mereka buka balik bar ataupun kelab-kelab hiburan ya, berlaku peningkatan dan ditambah pula oleh Delta variant, maka kita ada contoh terlebih dahulu daripada kita di negara-negara lain bagaimana kita patut walaupun sudah divaksinasi mematuhi SOP. Nah, di dalam negara kita pun kita boleh rujuk Labuan ya sebagai contoh dilaporkan telah menunjuk penurunan yang ketara ketika daerah Labuan hanya 30% populasi dia vaksinasi. Ketika itu mereka melaporkan 25 kes sehari, tapi menjelang 13 Julai 50% telah pun divaksinasi, sehinggalah 20 Julai Labuan mencapai 73% divaksinasi, kes turun sebanyak 5 kes ya. Kerana itu kita memang sangat kata bersungguh-sungguh untuk mempercepatkan 80% daripada satu Malaysia ni dapat lengkap dua dos untuk membentuk imuniti kelompok ya. Sarawak juga ya, saya ingat tadi yang diumumkan darurat kerana masalah mereka patutnya mengadakan pilihan raya negeri kan. Yeah. Tetapi daripada sudut vaksinasi sebenarnya Sarawak pun improve ya. Waktu kurang dari 20% penduduk negeri Sarawak dapat dua dos, kes lebih daripada 100. Yeah. Menjelang 53% mereka divaksinasi, kes turun kurang daripada 40. So kita dah ada bukti di luar negara dan juga dalam negara kita sendiri. Maka sebab itulah saya merasakan bahawa penting untuk semua rakyat Malaysia faham keberkesanan vaksin dalam kita cuba memerangi COVID-19 dan kita mahu capai exit plan ya, supaya kita sektor ekonomi, sektor pendidikan semua kembali hidup. Baik, terima kasih Profesor Madya Dr. Rafidah Hanim Mokhtar, pensyarah Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan USIM, berkongsi mengenai pendekatan terbaik lawan COVID-19 selepas perintah darurat ditamatkan.